Yang Berhormat Datuk Seri Syahrani bersama Yang Berhormat Dr. Aziz Bari mewakili Barisan Nasional dan Pakatan Harapan menyembahkan kepada Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan persetujuan kedua-dua pihak Barisan Nasional 9 adun dan Pakatan Harapan 24 adun. Mereka mempunyai 33 adun yang menyembahkan calon untuk dipertimbangkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan sebagai Menteri Besar Negeri Perak. Dan untuk memuaskan dan bersikap adil, Duli Yang Maha Mulia juga menitahkan supaya wakil daripada Perikatan Nasional yang diwakili oleh Yang Berhormat Tuan Haji Razman dan Yang Berhormat Datuk Zainal Fadli dititah menghadap, dan Duli Yang Maha Mulia bertanya sama ada memandangkan mereka mempunyai kerusi terbesar 26 mempunyai keupayaan untuk menubuhkan kerajaan. Kedua-dua Datuk Zainal Fadli dan Yang Berhormat Tuan Haji Razman mengakui mereka tidak ada angka untuk boleh menubuh kerajaan dan memahami bahawa Duli Yang Maha Mulia terpaksa bertindak mengikut undang-undang tubuh yang baginda mempercayai adun yang komand the simple majority diperkenankan untuk dilantik sebagai Menteri Besar. Oleh kerana wakil-wakil daripada Perikatan Nasional tidak kontes dan tidak dispute, tidak mengatakan mereka juga ada angka, Duli Yang Maha Mulia berpuas hati dengan apa yang dipersembahkan oleh wakil daripada Barisan Nasional dan juga wakil daripada Pakatan Harapan, dan mereka hanya mengemukakan satu calon tunggal sebagai calon Menteri Besar daripada kedua-dua pihak, iaitu Yang Berhormat Kota Tampan Datuk Seri Syahrani. Oleh kerana ada satu persefahaman dan secara terhormat Perikatan Nasional menerima keadaan itu dan memandangkan bahawa pentingnya untuk Dewan Negeri segera bersidang menuluskan bajet, Duli Yang Maha Mulia berkenan pada petang ini jam 5.30 istiadat akad sumpah Menteri Besar dilaksanakan di Istana Iskandaria.